सर इतना वादा तुझे ही तुम्हें चांदी दिलाने पुलवा में किया ना माने ऐसा हम नकले थी ना वैन में अब उन्हीं दाने दिलाने पुलवा में किया था यार इतने चांदी के वेदांग कराने तरह चांदी को प्लान है सर तो रोटिं को मत दिलाने Ini kan ini dinan baik ini kan ini. Tinggal iya nanti saya harus cipta kat dunia. Cipta kat dunia, wae waktu canda tika dinaga. Mandan no, dia ni asa ni dinan no. Hebei, distrik ke kawar keran ni baik. Hey, ya kesan. Asalnya aku itu rakyat dinana distrik kem cover lo kalau dinana bani. Ini mata muka deh. Ya, oh, mama gila, orang partner asal mama kerja ni aini di pasai. Cerai. Kau ne? Aku bi balan deh. Mama pansel ke tu mana kerana ni? Kisu kata kerana deh. Dan saya itu kau mina. Tushi dinana apa parah tu? Hari-hari.